Kelantan kini dilanda banjir gelombang kedua setelah 8 pusat pemindahan sementara PPS dibuka di sekitar jajahan Kuala Krai pagi tadi. Setakat jam 12 tengah hari tadi, 310 mangsa ditempatkan daripada 84 keluarga berlindung di 9 PPS termasuk sebuah PPS di Tanah Merah. Menurut portal info bencana Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, semua PPS mula beroperasi pada jam 9 pagi. Beberapa kawasan termasuk di Kampung Cucuh Puteri A dan Kampung Cinulang Kuala Krai dinaiki air akibat hujan lebat sejak malam tadi. Sementara itu, laman web publicinfobanjir.water.gov.my melaporkan tiga sungai melepasi paras amaran di Kuala Krai, Macang dan Jeli. Ia membabitkan Sungai Nal di Kampung Sungai Nal Kuala Krai, Sungai Kelantan di Kampung Temangan, Macang serta Sungai Lanas di Air Lanas, Jeli. Tiga lagi sungai di Jambatan Melor, Bacok, Sungai Aring di Felda Aring, Gua Musang serta Sungai Pergau di Jambatan Jerimbong Kuala Balah, Jeli melebihi tahap waspada.